Siapa main Fortnite? Ai. Ramai. Diam kau. Clan Zens Fendi seorang main berikut semua. Tiap Fendi. Nine bang out. Battery reporting in. Azim, dah biasa lah, kau di kanan. Tak tahu lah. Aku mid. Search and destroy. Cucu. Protect the objective. Kau hit marker nanti kau 3Q. Zora Meganin. Pade. Cucu. Kiri ada orang. Kiri ada orang aku dengar. Mistake. Dalam rumah tu, rumah snapping tu. Dorang. Crash. What the fuck? Oh, menang. Keep it down, we're not done yet. Hey, apa aku buat? Kau kill. Kau bunuh orang lah, of course lah. Apa? Oh ya, oh ya. Kena pusing-pusing, oh ya, oh ya. Bodoh. Oh ya, pusing-pusing. What the fuck you doing? Dia tengok kau. Dia tengok kau. Destroy the objectives. Bomb acquired. Zah. Kim, high scope, dia tengok. Oh my god! Hey. Sampai lah, skup. Buka skup! Yang tu lagi cam ni. Aku skup, aku skup. Papak dia main tu. Aku kat B. Buat apa? Bunuh dorang lah. Naik kereta kebel. Duh. Siapa dengan aku ni seorang? Sometimes. Sometimes. Nak pergi kanan ni? Shit. Dia? Ikut! Charge is set. Masih budak yang main belakang. Seruk. Aku dengar ni. Back spawn kita. Kau cakap dah. One tango left. Take him out. Oh! Apa lagi? Apa lagi? Oh, iyo. Eh, entahlah. Dia lemah. Tengok aku dapat tau, high scope dapat. Wow, high scope. Kau dapat ace ke? Tak tahu. Tak, Adi dia kau dapat satu kill pun tadi. Kau dapat satu kill tadi. Oh, ya. Kau orang tiga tak main macam lah. Okay, UAV lah. UAV above, commencing some operations. UAV MTL 50% check. Activating the Wait. Hey deal. Tak ada benar eh. Live. Dia main show. Dia main tango left. Take him out. Dia dispek tu hidup ni. Wah, tengok. Dia kena ke? Oh, dia pakai melee eh. Betul lah. Wait, siapa ustaz? Tengah. Abang Eddie snipe dia. Lagi B, lagi B. Apa kuat je.
Saya bapa. Settle deal. Lagi belakang, belakang. Hai. Tembak body kan. Hakim, hakim, hakim. Tak relax, wey. Ni lah dia kill aku sebab kau. Oh tak kau. Oh tak, okay. Yang ni dia kena. Oh dia kejar macam nak jual aiskrim je. Beli, beli. Bik. First kill. Ambil KBK. Tak ada orang. Ada. Sensor dot out. Oh my god. Aku masuk, aku masuk. Mampus. Apa ni? Mati. Aku dah panggil tu dah, drone squad lah. Drone squad. Hey. Battery authorized. Drone squad. Wah, bukan fight je. Kill macam ni kau dapat. Bapa, oh, sebab ni. Yes! Sebab ini black testy lah.